meningkat, tetapi beliau telah melakukan banyak perubahan khususnya dari segi kursan dan juga dari segi pasaran sekolah. Jadi sekali lagi saya ingin memohon maaf zahir dan batin. Seandainya saya dan juga kawan-kawan yang berada di Asal Sedang dan berada di sekolah Kota Sedang, kami memohon maaf banyak-banyak kepada Imam sama lelaki dan kesalahan beliau ini. Beliau sekeluarga ke depan akan sentiasa dirahmati. Sekian, wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bersara Kak Suso, Puan Kusa, Puan Kamaria, Puan Yusof. Semoga ceria-ceria selalu, sehat-sehat selalu bersama keluarga tercinta. Selamat bersara Puan Kusa, SK Serdang. Selamat bersara Puan Kusa, semoga diberi kesihatan yang baik, insyaAllah. Selamat bersara Puan Guru Besar, semoga sihat sejahtera. Selamat bersara Puan Guru Besar, nanti saya muah. Okay, to Madam Kamaria binti Yusof, happy retirement, and I would like to wish you all the best in your future undertakings, and have a good rest. Thank you for everything. Assalamualaikum. Selamat bersara, Cikgu. Okay, kepada Puan Guru Besar, Cikgu Kamaria Yusof, saya ucapkan selamat bersara. Assalamualaikum. Selamat bersara kepada Puan Kamaria binti Yusof. Semoga sentiasa bahagia, ceria dan selamat berehat di rumah dengan penuh kasih sayang daripada semua ahli keluarga. Terima kasih. Selamat bersara, Puan Guru Besar. Assalamualaikum, selamat sejahtera kepada Guru Besar Kamaria binti Yusof. Selamat bersara, Guru Besar. Semoga sihat-sihat selalu. Selamat bersara kepada Puan Guru Besar kita, Puan Kamaria binti Yusof. Selamat bersara Puan Guru Besar, semoga sihat sentiasa.